Okey, korang tahu tak perbezaan ketahanan untuk poli proton CVT dan juga Honda CVT? Korang tahu tak ketahanan untuk dua-dua puli ni, CVT proton dan juga CVT Honda ni dah berbeza? Sebab puli Honda ni dia lebih tahan daripada puli proton. Jadi itu sebab case bila gearbox Honda dia putus stabil, tapi dua puli tu still boleh guna. Berbanding dengan CVT untuk proton, bila putus stabil ataupun ada masalah di dalam gearbox, puli bagian primary selalu bermasalah. Korang tahu gearbox Honda ni putus stabil kan? Tapi sini ada dia punya puli untuk Honda, walaupun dia masalah tiba putus, tapi puli dia jarang colar. Ni dan sebelah ni. Berbanding dengan proton punya puli, kalau korang tengok sini kan, dia akan ada kesan colar. Jadi dua masalah yang berbeza. Untuk proton, dia jarang masalah putus tibel, tapi puli selalu bermasalah. Kalau Honda pula, tibel akan masalah, tapi puli dia okey. Kalau korang ada masalah gearbox korang, tak kisahlah gearbox CVT ataupun gearbox yang lain, korang boleh contact kita orang di Transmatic Automotive Session 15. Shalom.